Hello, welcome to AURI'S Traveler and Kitchen. Dalam perjalanan pulang dari Sungai Lombing, kami singgah sebentar di air terjun Sungai Pandan. Bayaran tiket sebanyak RM2 dikenakan untuk pengunjung dewasa, manakala kanak-kanak berusia antara 7 hingga 12 tahun pula hanya dikenakan bayaran sebanyak RM1. Jika anda bukan pemegang MyCard, bayaran akan dikenakan adalah sebanyak RM5 untuk dewasa dan RM3 untuk kanak-kanak. Bayaran meletak kenderaan turut dikenakan sebanyak RM3. Air terjun ini dibuka setiap hari kecuali pada hari Jumaat. Waktu operasi adalah dari pukul 9 pagi hingga 9 petang. Berdekatan dengan tempat meletak kenderaan, kita boleh melihat kolam takungan yang kelihatan seolah-olah swimming pool. Bahagian dewasa dan kanak-kanak diasingkan berdasarkan kedalaman kolam. Kawasan air terjun ini bukan saja bersih, malah dilengkapi dengan kemudahan seperti tandas, bilik mandi dan juga surau. Beberapa gerai makanan juga turut disediakan yang menjual makanan seperti bakso, pisang goreng dan minuman. Untuk ke kawasan air terjun, anda perlu berjalan sedikit mendaki kawasan berbukit. Laluan ke sini tidak sukar, malah perjalanan ke sini hanya mengambil masa beberapa minit. Kawasan air terjun ini memang bersih dan cantik. Air di kawasan ini juga tidak dalam, sesuai untuk mereka yang membawa kanak-kanak. Terdapat sebuah jambatan gantung merentasi sungai di air terjun ini yang sesuai menjadi lokasi untuk merakam kenangan. Namun jika anda ingin melalui jambatan gantung ini, pastikan sentiasa berwaspada dan mengambil giliran supaya jambatan tidak dipaksa menambung jumlah berat yang ramai pada satu masa. Jika dilihat pada air terjun yang mengalir, pasti membuatkan ramai terpesona. Mana tidaknya, lanskap air terjun yang terbentuk di sini begitu cantik dan unik. Jika anda bercara untuk datang berlibur dan bersantai di air terjun Sungai Pandan ini pada hujung minggu atau cuti umum, pastikan anda datang lebih awal untuk dapatkan tempat berkelah menarik berlatar belakangkan air terjun ini.
Kunjungan ke air terjun Sungai Pandan sememangnya menarik dan tak mengambarkan. Saya akan jumpa anda di video yang lain. Till that, bye from AURI'S Traveller and Kitchen.